Eh, aku datang seorang eh. Amat-amat dasar. Aku dah cakap kan, dia pergi aku pergi B lah. Kau serius lagi? Ha? Kau serius lagi? Kenapa? Main lagi? Oh, tak nak lah. Tak nak kita cakap. Aku ready, aku ready. Cepat, aku ready. Dia orang tak berhati tu. Dua. Kau macam orang tu. Dia bagus. Gila dengan Aki datang. Aku rasa kan, depan-depan saksi kan, aku ni kebatan tombak aku kan. Okay, Crash. Okay, Crash. Malah main. Gak. Yo, balik ya. Kau Crash ke? Lagi. Sama lagi tu. Regroup to cover the bomber. Aku main ni. Pajal tu. Korang boleh kuat eh? Ni mana gila pula play battle sign? Hmm, ni korang. Ui, awal lah. B, takut dia kan tak masuk. DC, DC. Alamak, ai. Mak kau ramai je. Tak sempat keluar ais aku. Tengok lagi, dah takut lah saya DC. Ya Allah. Tak sabar jadi mati. Kau makan shotgun aku tadi yang kena insam. Sekali je. Eh, babi. Dia mana memang betul cakap aduh ke dia ni. Tak apa aku jumpa dia. Apa ni tu siap? Dia main senang gantai sebab apa tau? Dia punya apa? Dia punya wing so. GG sah. Eh, semua on duit lori tau? Tiga. Tiga lori. Tiga lori, Mat. Watak lah. Siapa ni PM aku? Aku punya sok. Selok aku. Sampai PM? Nak try boleh? Apa? Bukan aku punya. Apa dah PM? Tak tahu. Ha? Apa dia? Weh tak, tu kan TikTok tu lah. Queen Sheila tu lah. Yang mana? Simu? Simu aku tu ke apa? Tak. It's not fair. Again. Alamak. Kalau tiba aku buat try. Attention. Protect your point A or point B. Alamak, masuklah. Buang gila. Ya awal lah B. B kat mana? Kat tanda Zat. Ui, ambil. Lagi boom apa? Aku rembat dia pakai. Aku mesti rembat dia pakai. Apa hal? Ha? Mana duduk dia? Aku power. Tiba. Jabatan. Habis satu. Habis satu jabatan tu. Alamak boom. Tak relax. Makan. Alamak. Wih, dia pakai berzeker terus, bay. Garang menurut orang ni. Mampu sengau. Eh, tombak dia. Mati. Mati. Ya, itu luck kau tu, nyawa kau banyak. Kalau aku risaukan tu, kita insa muka kau dah. Comel lah dewa ni. Satu dekat B. Entah, dua-dua B. It's not fair. Again. Si Jin kuning tu tak best tu sebenarnya. Ada gitu. Attention. Si Jin kuning tu kurang, tak best. Dia Jin coklat. Ah, yang tu padu. Bullet dia. Eh, ramai B, ramai B. Eh, ramai B, ramai B, ramai B. Ramai B. Berapa ramai? Jangan mati, Syar. 4, 5. 5 B. Rosa point, Rosa point lagi. Dia tak nampak kau ke? Mungkin. Ah, mana?
Allah, berapa biji bom. Gila. Nampak ikan juga. Baik. Kau sempit dia, kau sempit dia. Akasha makan nekmat. Tombak. Waduh. Eh, ni tombak eh. Tombak dia. Apa kan? Mantap. Mampu tengok. Mampu tengok. Don't let it go wasted. Makan tu mamamu. Regroup to cover the bomber. Ya lah kan lu. Tak tahu macam apa lah. Mana nak cerita kan. Eh mati. Eh, info lah kat ni. Tanda Zed satu. Highway 7. Highway 7, okey. Bombe. Mati yo. Miss. Dah. Jom ye. Mati ah. Satu. Laju gini. Ya Allah. Dua-dua kena. Bawa apa? Nampak lah terselah dia punya. Ah tu. Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Aku penat ah. Aduh. Attention. Sama. Protect your respective point A and point B. Woi, jangan main S gila, kita nak jalan cepat. Jangan main S, bro. Diorang masuk B ni. Tak, semua E. Betul lah. Betul lah. Semua E, sila. Semua E. Tunnel 2. Highway 2. Loading 1. Okay, 1. Sila aku cakap. Kamayah. Ramai sakit kah? What? Aku datang kau pun ramai. Aku orang datang pada B pun. Eh, aku cakap B pun datang pada B. Siapa aja Azian? Aku nampak dah mati kau siapa dia? Eh, depan kau tu ramai roye. Dah masuk. Keram. Model gelap. Sial. Aku kau cakap apa gila? Ramai weh. Lompat lagi. Ye belakang. Okey, top satu. Belakang. Dah masuk base kita dah. Atas. Quickly. Dia ada base boy. Kita. Base kita dia. Tak pernah ke? Bye. Betul lah. Hanat suit tu. Bukan gila pun nak kill dia. Ada lagi satu. Siapa dia? Tak pakai full tau. Dia tak pakai full. Yang ni 185 tu sebab gol. Apa je? Tak macam mana tu. Tu siap. Tu siap lah. Marah tu. Marah tu. Kau nampak ni? Apa tu? Kau dance apa lagi? Dekat tok ada. Tengok bulan. Oh, bulan. Well done. Attention. Do not let the enemy plant the C4. Alamak. Jim lu marah apa tu?
Tak bergepeh lah dalam dunia. Mak kau shotgun. Awal. Awal dulu. Man, datang mid, tanda muka je. Dia shotgun kat mid, tolong oi. Jujur. Awalah, tanda muka kat mid lagi. Kau sumpit. Mana yang tengok bulan tadi? Kau sumpit dia. Bulan tadi. Hello. Kalau mati tu. Mati kau. Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Kan melayan diri lagi. Babila. Budak SP nak datang lagi agak. Air mata membasahi pipi. Dan lagu-lagu di radio. Aku datang dah. Ye, aku nak mati. Tolong ye. Jadi tambah jauh aku. Nampak air. Syam dah mati, Syam dah mati. B2 eh. Bawanya tu. Aku selamatkan kau daripada dimili. Soldiers to victory. Kau kena target kepala seseorang ni. Attention. Sampai Zul ke sah? Sampai Zul. Aku tak kena ice tu. Gerak lu peperu je. Oh, hey, ramai je. Tengah. Kat mid. Kau nak berhenti maku juga. Eh, power je. Power je. Dia banyak. Dia banyak. Well done. Wah, adik money. Kau sabar ya. Rapid breakthrough. Seize the bomb site. Aduh kena headshot. Aku lawan berlek lah. Baiklah. 2 jam 2 stream. Uy kerasnya. Pecik dulu. Satu dulu. Bila Dapat. Mantap.
Jaket, you can do it. Lembik pun ni lembik. Diam je. Eh, mati. It's not fair. Again. Attention. Protect your respective point A or point B. Alamak. Aku cari ni bagi. Tak dapat. Aku sikit lagi nak keluar melee tu. Melee X. Tak dapat nak block dia. Oh, tu tu budak shotgun tu. Shotgun tu. Mantap. Opportunities are scarce. Don't let it go wasted. Regroup to cover the bomber. Ya aduh, dah muka tak insan boleh kena shotgun dengan aku. Memang thank you kepada Ayi lah. Mati shotgun kau. Mati shotgun kau. Mati sniper kau. Ha? Mana lagi budak kau? Ha? Mana lagi budak kau? Ni, itu budak kau. Okey dah, okey. Masih. Dah habis dah. Palu otak lah betul. Kotak-kotak. Stop. Tunggu. Attention. Janganlah ais. Jangan ais. Siapa ais aku? Si baik. Tak ada orang kat depan ni. Aku zona A. Masuk. Sniper sini. Blah, pergi A. Dia masuk. Jambatan. Baik nak maki. Defuse the C4. Eh, dia play mana? Cover aku. Aduh. Aku ngam-ngam datang A. Aku terjun dan bunyi C4. Eh. Baik, saya depan muka dah plan. Jangan ais. Weh, milih dah ni. Apa nama? Batman. Ha? Kau buat lagi. Aduh, Hellfire. Kat Tobi. Dari khas untuk kau, aku buat. Baik. Attention! Do not let the enemy plant the C4. Ah, mana isi baru kau? Aduh, budak pistol ni sajalah geram betul lah dengan dia. Eh, comeback lah, Jun. Dia buta. Tee, kena pula pistol. Well done. We brother. Lagi.
Rapid break. Aku bakal lebih baik. Baik, bodoh kau. Siapa nama kau? Tak soal. Syah, aku masih dua. Dah tak nak lah. Dua dah tak nak rush dah. Akan kau. Masuk. Tak pergi, Syah. Wah, tak lah. Mana budak pistol tu? Miss, baby. Bagi aku milih dia. Defend the C4. Ini kotak air, dia kotak air. Berkampek lah dia. Memang aku banyak budak terkorak ni. Hari tu aku ustaz ni. Maka tak percaya aku boleh menang. Banyak budak terkorak lah sampai. Eh, dah cukup lah. Dah cukup.